Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin muslimin, muslimat, para penonton yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bertemu lagi kita untuk siri yang ketiga. Video bagi siri yang ketiga ini akan membicarakan tentang tayamum. Sebelum ini kita telah bicarakan tentang wuduk di atas jabirah. Yang kedua, wuduk bagi orang-orang yang sakit. Dan yang ketiga, tayamum. Untuk siri ini ialah siri untuk kita membentangkan bagaimana kita nak simulasi melakukan tayamum. Dan ada rukun tayamum. Rukun tayamum ialah ada 4 sahaja. Kalau kita nak ambil tayamum, kita nak angkat tayamum, ada 4 rukun. Pertama, niat. Kedua, ialah tanah disapu ke muka, diratakan sampai habis. Dan yang ketiga, sapu tangan kanan sampai siku, kiri sampai siku. 3. Dan yang keempat ialah tertib. Lain pada mazhab kita, ada yang berpandangan tak perlu tertib. Basuh tangan dulu pun boleh, sapu tangan dulu dan sapu muka. Sapu muka dulu dan pergelangan tangan. Tidak menjadi masalah dalam pandangan mazhab yang lain. Dan berapa kali setiap sapuan itu? Sapuan hanyalah 1 kali sahaja. Melibatkan sapu walaupun dalam wudu, dalam tayamum hanya sekali. Sunnah hanya. Ya, yang dikatakan 3 kali minima, 3 kali dalam mazhab Syafi'i. Dalam apa kita kata sapu kepala, Al-Baihaqi mengatakan sekali sahaja. Ya, namun begitu, ada yang berpegang pada hadis yang diriwayat daripada Tirmizi mengatakan sunat 3 kali. Maka secara umumnya, termasuk juga mazhab kita Syafi'i, biasanya sekali memadai. Bab sapu tayamum sekali, jelas semua mazhab. Dalam bab sapu kepala, ada yang berpegang dengan hadis Tirmizi itu mengatakan 3 kali. Namun sekali cukup memadai. Disebut juga dalam Muwatta Imam Malik begitu. Baik hadirin sekalian, cara melakukan tayamum. Saya dah sebut tadi 4 rukun. Dan juga kalau rukun saja tidak memadai, dia kena memahami juga bagaimana syarat-syarat tayamum. Ya, syarat tayamum ini juga penting hadirin sekalian. Kalau kita tidak fokus pada syarat dia, menyebabkan boleh batal kita punya tayamum. Antaranya, kita mesti mengambil debu ataupun pasir yang bercampur dengan tanah. Dan debu itu debu yang kita kata halus, yang boleh kita sapu sebagai ganti pada air. Dan yang kedua, bukan debu mustakmal. Apa debu mustakmal? Bukan debu yang tepuk sini, yang jatuh tepuk kali pertama kedua tu, bukan. Yang jatuh daripada muka ni jatuh sini, itu dikira debu mustakmal. Dan ketiga, tidak bercampur dengan apa-apa pun. Tak campur dengan apa pasir, tak campur dengan tepung, tak campur dengan serbuk teh, tak campur dengan bedak dan sebagainya. Itu tak boleh, ya. Dan yang keempat, begitu juga harus menggunakan debu dengan tujuan. Kita ambil ni, contohnya debu ini mesti ada tujuan. Bukan saja-saja ambil gitu saja. Tujuannya nak bertayamum. Itu pun penting. Dan yang berikutnya, harus mengusap wajah dengan tangan. Setelah kita tepuk atau debu tu, sapu muka. Dan begitu juga bersih daripada najis. Debu tu tak ada tai kucing, tak ada tai lembu, tak ada tai kambing, tak ada sebarang najis. Bekas kita kencing, bekas orang kencing, bekas lembu dan sebagainya. Tak ada najis. Begitu juga yang kelima, iaitu dikaitkan dengan kiblat. Ya, sebelum kita bertayamum, kena tahu dulu kiblat.
Contohnya kita pergi mak kita, tiba-tiba kita tayamum, nak tanya kak sikit mana kiblat kena tayamum semula. Tak boleh. Sebab kena tahu dulu kak tayamum belah mana. Dia kata tayamum pula mana kiblat, sini tak apa pergi tayamum. Tapi syaratnya tak ada air lah, jangan saja nak tayamum ataupun darurat sakit. Dan kemudian tak boleh bertayamum kecuali masuk waktu. Kita pasti dah azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, contohnya, ya, masuk waktu, maka dia kena barulah start tayamum. Kalau tunggu tak boleh. Lain mazhab kita boleh, ya. Lain mazhab kita ambil tayamum, tunggu waktu. Dan berikutnya, solat waktu satu kali sahaja mengikut pandangan kita lah, ya, ataupun solat jamak, ya. Satu waktu dan satu waktu yang lain. Jamak tu kita kena waktu yang kedua, contohnya jamak zuhur dengan asar. Buat zuhur, nak buat asar pula, tayamum sekali. Itu syarat dia, ya. Kalau tak cukup syarat itu, kita bimbang-bimbang takut batal kita punya tayamum. Okey, begitulah tayamum. Saya nak tunjuk terus pada simulasinya. Okey, tayamum ni tuan-tuan luas. Luas macam mana? Bila sebut tadi, dalam mazhab kita sebut debu. Dalam pandangan mazhab-mazhab lain, tak kira. Debu boleh, pasir boleh, batu ni pun boleh, garam pasir, garam apa dia panggil, garam bukit boleh. Ni tanah yang saya bawa ni pun boleh. Nanti kita tuang ni, kita terus ayat-ayat dalam penapis ini boleh. Begitu juga debu yang sudah disediakan pun boleh. Dinding ni boleh, dinding kapal terbang boleh, belakang kereta boleh, apa lagi, bonet kereta boleh. Tayar kereta boleh lah, tengok keadaan. Kalau ada debu boleh. Dinding, katalah rumah kita di luar sana, hari-hari debu, lori duk bawa debu melekat di dinding, boleh. Allahu Akbar. Luas dalam sudut pandangan-pandangan yang lain. Dari sudut pandangan mazhab kita, lebih fokus kepada debu yang suci, debu yang dibawa oleh debu yang kita ambil pada tanah. Yang jelas tanah itu tanah liat sekalipun, dia mungkin tumbuh ayak-ayak jadi debu, itulah dijadikan sebagai bahan tayamum. Baik, caranya nak laku, ya. Sebenarnya tanah, ya. Tanah ini tuan-tuan yang saya ambil, dia ada debu ni. Kita jangan sentuh sebenarnya. Jadi mustahil, kita ambil saja, tak dalam ni, kita boleh ayak, maka keluar tanah. Tanah yang keluar itulah kita tuang di atas sini seboleh mungkin. Sekadar kita tepuk tangan 2 kali, 3 kali, 4 kali pun boleh tepuk. Kemudian sapu muka, ketuk, nipiskan, ya, sapu. Okey, untuk simulasi ini saya tak guna tanah sebab mungkin tidak sesuai lah. Kalau saat yang betul-betul berlaku kita pakai. Jadi saya suka pakai bedak. Satu dia putih, yang keduanya bila kita buat simulasi, kita tarik nampak pergerakannya, kesan-kesan putih itu, supaya nanti kita buat atas debu boleh nampak bila lakukan. Pertama sekali, kalau ada cincin, sila cabut tuan-tuan, ya. Akad tak di tepi, sila akad tangan baju atas lebih sikit pada lengan, supaya bila kita lalu tanah nanti dia akan sampai atas sikit pada ni dan sini. Kalau gitu mazhab lain pada Imam Syafi'i ada yang pergelangan tangan begitu sahaja. Asal mereka Allah beri, Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyusahkan, bahkan memudahkan bagi hamba Allah. Jadi saya menggunakan bedak untuk sesi simulasi ini sebagai memudahkan kita, ya, untuk nampak bahan-bahan, alat-alat, tempat-tempat yang kita nak bertayamum, ya. Setiap laluan dudukan putih itu tanda bahawa kita telah sampai, sapuan itu sampai di tempat. Yang pertama tadi apa? Rukunnya ialah niat. Niat. Nawaitul wudu'a li istibahati salah fardan lillahi ta'ala. Niat pun kena sebut fardan. Kalau tidak sebut, takut jatuh martabat fardu tadi, turun ke martabat sunat. Wuduk kita tak sah, tayamum tadi tak sah, takut jadi martabat tayamum jadi sunat, tak jadi fardu, ya. Baik, kita sambung, ya. Maka setelah kita niat, sunat juga kiblat sebelah sini. Ini kebetulan kiblat depan saya sebelah sini, kita pun tak debu ngadap situ. Jadi tujuannya apa kita tayamum?
bagi orang yang tidak boleh kena air. Syarat dia dua. Satu, syarat tayamum ni, satu, orang yang langsung tubuh badan tak kena air melecur, ya, ataupun dia kena air darurat, maka dia tayamum. Kena qada balik tak payah, ya. Kemudian yang kedua, orang yang tidak ada air, ya. Okey, saya ulang balik. Orang yang tak ada air, tak ada air langsung, dia pusing sampai 2-3 kilometer tak ada air, maka boleh tayamum. Yang kedua, orang ada air, belakang kolam, tepi sungai, sebelah kiri laut, depan parit yang airnya banyak, tu dia keliling air tapi tak boleh kena tayamum juga. Orang ini sakit. Wa in kuntum mardan aw ala safar. Baik, dia pun tekak sini, ya. Setelah kita nawaitul wudu'a li isbahatis salah fardhan lillahi ta'ala, nawaitu wudu'a, nawaitu tayammumah, ya, li isbahatis salah fardhan lillahi ta'ala. Letak saja tangan di sini, ya, seperti biasa. Dia ada debu, ya, kita letak tadi, ya. Pastikan debu itu meratai tangan-tangan kita lah. Itu lebih kurang begitu. Maka akhirnya apa perlu kita buat? Jangan terus sapu. Ada pandangan mazhab yang lain, dia tiup. Boleh bagi pandangan mereka. Pandangan kita, sebab ada ketika Rasulullah sendiri pernah tiup, ya. Kita tak, kita tekan, ya. Bila tekan saja, ditipiskan di tempat yang lain dengan tempat yang sama. Begitu. Ada yang buat begitu, bimbang-bimbang tersentuh di bahagian sini, itu mustakmal. Jangan buat begitu. Ada yang buat begitu. Kita buat begini, nipiskan, kemudian dah ada border. Sekali saja, setelah kita niat nawaitu li istibahatis salah, nawaitu tayammum li istibahatis salah, fadalla ta'ala. Kita terus kita usapkan semua, ya. Lalu usap, bagi misalnya jangan angkat sudah. Kalau janggutnya panjang, memadai dia di atas ni. Okay, selesai. Dibersihkan. Selesai. Kita tak selang lagi dengan air. Ya, selang air disapu di atas jabirah, ya. Kedua, katalah kurang, kita tambah. Ini untuk tangan pula. Debu ditambah, maka kita tepuk saja lagi. Maka kita pun angkat debu yang ada sini, sapu saja daripada bawah sini, sebagaimana kita buat di atas simulasi. Ketika mana simulasi bagi orang yang jabu di atas jabirah gitu, okay, selesai. Kanan, sama. Maksudnya tuan dah ingat kan? Simulasi, okay, selesai. Selesailah tayamum. Maka sunat angkat tangan. Asyhadu an la ilaha illallah wa Muhammad rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin. Di antara doa yang Nabi angkat tangan, ya, wudu lah, Nabi angkat tangan menghadap kiblat. Buatlah amalan sunnah ini. Okay, selesailah wudu, tayamum bagi apa, satu cara dan kaedah bagi orang yang sakit yang tak boleh kena air, ya. Okey, kita akan sambung yang kedua, iaitu wudu ataupun tayamum bagi orang-orang yang musafir. Okay, tayamum pula bagi orang-orang yang musafir. Orang-orang musafir, ya, dalam musafir, tuan-tuan, kadang-kadang kita musafir ada tujuan. Tujuan kita musafir untuk pergi ziarah adik-beradik, musafir ada kerja dan sebagainya. Kadang-kadang orang musafir untuk pergi bersukan ataupun pergi atas tujuannya lah, ya, bersukan untuk kesihatan dan sebagainya, pergi melancong apa ke negara seperti New Zealand, pergi apa hiking, ya, tempat-tempat yang tinggi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagaimana kalau mereka tidak dapat air, ya, tidak ada air, ya, bagi mereka tiba-tiba naik gunung, yang musafir pergi untuk hiking dan sebagainya, tidak ada air, mereka boleh menggunakan alat-alat seperti batu. Sebenarnya tuan-tuan hadirin sekalian, menggunakan tanah ini pandangan umum, ya, pandangan mazhab kita, dan semua pun pakai debu tanah, ya, debu tanah yang bersih. Cuma
kita, mazhab kita meletakkan debu tanah itu debu betul-betul, yang kita boleh lekat debu. Lain pandangan yang lain, mereka melihat bahawa perkataan maqulatil makna tadi, mereka mengatakan bahawa yang boleh difahami maksud dan tujuan. Tujuan apa kita tahu wuduk ni? Tujuan apa kita tahu? Ialah menggantikan wuduk. Tapi bila menggantikan wuduk itu bukan wuduk, ya, di sisi Allah Taala. Maksudnya memanglah makna itu menggantikan wuduk. Sifat apa ibadat itu sama, cuma dari segi zahirnya tanah dengan debu takkan sama, takkan sama. Hikmahnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka berujar begitu. Maka akhirnya bagi orang-orang musafir yang tidak mampu membawa debu yang khas begini, tiba-tiba tak ada air, dia tak spare, ya, dia tak spare, mungkin pergi Mekah pergi bawa lah kot, mungkin tak spare, maka kita boleh tarfik ke mana-mana pandangan mazhab, ya, untuk memudahkan ibadah kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya pandangan mereka menggunakan garam bukit. Kalau kita ada garam kat sana, tabur seperti biasa, tak seperti biasa tayamum lah. Yang kedua, menggunakan batu. Ni batu yang besar ni. Walaupun batu dah dibasuh, boleh guna. Mereka anggap ini adalah benda yang ada di medium, seperti yang mereka kata tadi, ju'ilatil ardu kulluha li wa li ummati masjidan tahuran. Dijadikan seluruh permukaan bumi bagiku dan umatku sebagai tempat bersujud dan tempat untuk bersuci. Maka hadis yang begitu mereka pun mengambillah sebagai hujah, mengatakan boleh meletak. Jadi bagaimana nak buat? Kalaulah ada pasir, tanah, kita letak sini seperti biasa. Tapi kalau begini, hanya melekat begini saja. Ada tak debu? Pastinya ada, tapi tak banyak, ya. Tak sebanyak sebagaimana kita debu yang kita tabur. Tapi mereka kata dah cukup sekadar itu. Yang pentingnya debu. Maka seperti biasalah, sebelum itu kita angkat tangan, dia tayamum seperti biasa, cuma batu beza dia letak di sini. Kali pertama, kemudian niat untuk tayamum sapu. Seperti biasa, selesai. Seperti biasa juga, bersihkan kali kedua. Atas batu yang sama, sapu. Takkan kita musafir jauh luar negara nak buat batu lah. Batu di atas bukit sana lah. Jadi, nak selamat, kita bawa botol debu yang telah dijual. Ya, okey. Selesai untuk kaedah tayamum bagi orang-orang yang menggunakan apa-apa sahaja yang ada di atas permukaan bumi, seperti dinding yang telah cat, dinding belakang kereta, debu dan sebagainya. Alhamdulillah, setelah turun daripada hiking, okey, untuk kali ini kita akan bicarakan tentang keadaan bagaimana kita bertayamum bagi orang-orang yang hiking. Kadang-kadang kita hiking di kawasan-kawasan yang berbukit, tiba-tiba berlakunya suasana tak ada air, tak ada hujan. Kita pusing sekitar ini, mungkin dalam 3 km ke, tak ada air. Jadi takkan kita nak lepaskan waktu solat itu luput begitu saja. Tentunya hukumnya berdosa. Maka bagi kita wajib kita menjaga waktu solat. Solat itu perkara yang wajib. Maka bagaimana kita perlu buat bagi orang-orang yang hiking tadi? Ini kalau dalam negara kita. Kalau di luar negara, bukan kawasan kita dan sebagainya, tentulah kita perlu teliti jaga waktu solat, tahu ke arah mana kiblat. Katalah kiblat sekarang di arah belakang saya, matahari jatuh sana kan. Jadi kita nak tayamum, syarat mesti tahu kiblat. Kalau tak tahu kiblat, tentulah
dia akan terbatal. Terbatal tayamum tadi. Itu salah satu 7 syarat, salah satunya tahu kiblat. Sekarang ni saya tahu ke arah kiblat saya belah sini. Tadi kita hiking tu belah sana adalah kiblat. Maka sunat kita menghadap kiblat. Maka bagaimana kita nak tayamum? Kata Nabi SAW dalam satu hadis yang menjadi hujah dan dalil kepada membenarkan kita tayamum di kawasan-kawasan tanah berhamparan begini. Kata Nabi, ju'ilatil ardu kulluha li wa li ummati, kata Nabi, masjidan wa tahuran. Tadi Rasulullah SAW sebut dijadikan bumi itu, dijadikan hamparan bumi yang berhampar itu bagi aku dan umatku untuk sujud dan untuk membersihkan. Ya, okey. Bagaimana saya nak tunjuk kaedah kita bertayamum di kawasan yang kita hiking. Kita cari kawasan tanah tanah yang lapang begini. Pastikan kawasan yang kita yakin ada debu di kawasan itu. Macam kawasan ini, boleh atau tidak? Ya. Sebelum tu kita simpan emas dalam kocet. Kawasan sini, boleh tak? Kalau boleh, bagaimana kita nak buat? Kita bersihkan kawasan ini. Ya, pastikan ini debu kawasan ini. Maka kita bersihkan kawasan ini. Ambillah satu kayu. Jadi satu pendapat kaedahnya. Okey, dalam kaedah ini kita sapu sini. Okey. Setelah kita buat begini, maka kita yakin kawasan ini adalah terdapat debu. Ya, sekarang pun dah debu walaupun ada batu, dan kita boleh sebelum atas batu begini, tapi pastikan batu yang besar. Kalau batu tu kecil tak cukup, ya. Batu daripada batu tanah, batu kawi tak boleh sebenarnya. Tolak kayu-kayu yang begini saja yang mungkin kita tak yakin. Dan begitu juga batu yang begini. Keras nak cabut, susah. Jadi bila kita hiking, kita turun solat tak boleh, tak ada air, tak ada apa, maka kita apa perlu buat? Kita bersihkan kawasan ni, pastikan ada debu. Daun-daun kita tepikan. Okey, habiskan daun ni. Kemudian ada satu pendapat mengatakan kaedahnya begini, kita buat satu kotak 4 sagi dengan kayu lah. Kita buat 4 sagi begitu. Supaya apa? Nanti kita tepuk tak bercampurlah dengan debu-debu yang mustakmal. Sebenarnya tempat tepuk ni 2 kali 3 kali tepuk pun tak apa. Dia tak kira mustakmal. Mustakmal tu air debu yang jatuh pada selepas kita tayamum. Okey, kalau kita buat begini senang lagi mudah. Ini satu pendapat. Terus kita buat kotak, bahagikan kotak tu kepada 2. Satu atas, bahagian tepukkan untuk muka. Satu kotak, bahagian tepukkan di tangan. Okey, kita pastikan begini. Angkatkan dulu tangan baju kita, pastikan luarlah. Sekarang ni slim fit dia susah nak angkat tangan baju ya. Tapi tak apalah, mungkin bagi orang muda cara itu mungkin selesa bagi mereka. Bagi kita yang pastinya boleh wudu. Sekarang sekarang kita berada di posisi untuk bertayamum. Iaitu kondisi ini ialah bagi orang yang tidak ada air. Ya, tidak ada air, perlu diperbuat demikian. Ini kondisi yang tidak ada air. Ya, kondisi tidak ada air, kita sedang musafir, hiking bukit yang tinggi. Ini sebagai contoh. Setelah sampai situ, kita cari kawasan yang memang tak ada daun, kawasan yang yakin ada debu. Maka apa perlu kita buat? Okey, debu dah ada tuan-tuan. Begitu banyak debu. Ini betul-betul tanah. Kita buat kotak 4 segi dengan kayu tadi. Carilah kayu apa pun. Ini kotakkan satu perapat. Ini bahagian kita nak tepuk untuk muka. Sini kita tepuk untuk tangan. Okey, bagaimana kita buat? Sekarang yang penting niat, kalau baik lagi menghadap ke kiblat. Ya, menghadap kiblat. Jadi sekarang ni saya tak menghadap kiblat lah sebagai contoh. Kalau baiknya menghadap ke kiblat. Tapi sebagai ini dia panggil apa, simulasi sahaja contohnya. Maka niat dulu. Niat sebab rukun tayamum 4. Pertama niat, kedua sapu muka, 3 sapu tangan, 2 tangan, dan yang keempat tertib. Dalam mazhab lain tak kisah, tangan dulu boleh. Dan kita pula pada mazhab kita mesti sampai ke buku siku, setengah
Ibn Hanbal punya pandangan mungkin sampai di pergelangan saja. Baik. Sekarang kita berada di atas hamparan muka bumi. Bagaimana hadis tadi sebut, bumi ini dijadikan untuk aku dan umatku untuk kita sujud pada Allah dan untuk kita bersih. Baik. Sekarang kita kotak yang kita buat tadi, ini bahagian muka. Sebelum itu, ya, pastikan sokok atas kita nak sapu ni. Tepuk saja. Darbon, ya, satu tepukan ni. Kemudian kita angkat. Dah ada debu, ada batu, kita buang batu, kemudian boleh nipiskan debu. Kemudian debu yang ada di sini, ada debu, kita pun letak di muka. Ya, sapu seperti biasa tayamum. Bagaimana kita buat simulasi yang dulu. Ya, sapukan terus. Okey. Habis. Sekali saja. Untuk sapu, sebenarnya sunnah tidak ada 3 kali. Baik pun ketika wudu. Sebab ketika wudu, Nabi sendiri pun mengambil pandangan daripada mazhab, pada pandangan daripada hadis riwayat daripada At-Tirmizi. Ya. Di mana hadis itu mengatakan sunnah Nabi sapu 3 kali. Dalam pandangan mazhab-mazhab lain, bab sapu hanya sekali saja, termasuk tayamum. Jadi kita sekali aja untuk sapu tayamum, dia selesai bahagian muka. Sekarang kita buat ke kedua. Sapukan bagi bersih. Yang kedua, kotak yang kedua bahagian tangan. Kalau lah ini batu yang banyak, apa perlu kita buat? Kita boleh bersihkan batu dulu dan ketuk supaya tinggal debu yang halus, ya. Pada ketika ini tinggal debu. Okey, letaklah tangan seperti biasa, tolak sampai ke atas sikit pada pergelangan. Okey, tolak seperti biasa sampai habis. Sini pun sama. Ya, dah habis. Selesai. Doanya seperti itulah. Kita menghadap kiblat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Allah menja'alni min tawabin wa ja'alni mutahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Ini selesai. Kita selesai sudah. Untuk tayamum, ya. Tayamum bagi orang-orang yang musafir keluar negara. Ada orang yang pergi sanggup ke New Zealand, ke Australia, ke negara Arab dan sebagainya untuk hiking sahaja. Ini mungkin hobi dan minat. Tetapi dalam masa sama ibadat perlu diteruskan. Maka bagi mereka yang berkeadaan demikian, kiranya tak ada air, perlu mereka buat seperti mana yang saya tunjuk sebentar tadi. Maka tanah ini kalau kita tak ada air, itulah bahan tayamum yang dikatakan untuk membantu kita. Ia disebut tayamum di sisi Islam, di dalam taharah ada dua. Taharah asliyah dan taharah badaliyah. Asliyah berarti basuh dengan air. Yang badaliyah iaitu berganti dengan tanah dan debu. Wallahu alam. Ya. Kita sambung dalam posisi yang lain ataupun kondisi yang lain pula. Jadi kita terus. Yang ketiga, bagaimana pula orang-orang yang musafir di atas pesawat? Mereka nak solat di atas pesawat. Tadi setelah mereka destinasi untuk buat apa? Semayang di atas gunung, atas bukit, tempat yang tak ada air. Sekarang ni di atas pesawat. Bagaimana di atas pesawat? Okey, hadirin sekalian. Sekarang kita umpama berada di atas kapal terbang. Dalam pesawat kita ada apa? Ada cushion depan. Mengikut pandangan mazhab kita, memanglah cushion seperti ini mungkin tak menghasilkan debu yang banyak. Nak selamat, kita bawa debu kita sendiri. Lebih selamat, bawa air dan spray. Tak saja tuala di atas sini, kita gunakan spray. Wuduk seperti biasa, ya. Kemudian basuh muka, spray, ya, sapu sikit dan kaki. Tak basah. Ya, insya-Allah selamat. Itu lebih selamat. Sebab dia panggil azimah. Azimah ni ialah satu perkara bila kita berwuduk. Azimah ni maksudnya kita mengekalkan hukum yang asal.
Ya, hukum yang asal tu lebih penting sebenarnya. Ya, jadi mengekangkan hukum yang asal. Jadi kita bawa air begitu, maka kita wuduk yang sempurna, tak payah qada dan sebagainya. Tayamum begitu juga, tak payah qada. Cuma tayamum ini dia jadi khilaf di situ. Kita mesti debu yang kita boleh tepuk dan boleh serap. Dan pandangan mazhab saya yang lain, dia kata lebih mudah bagi orang yang dah tak ada debu tanah, air kita tak bawa, masa dah nak luput. Jadi takkan kita nak sembahyang solat faqidut tahuran, iaitu menghormati waktu, sekadar begitu saja. Maka kita kena ulang balik di sana, bagaimana kita nak buat bagi sempurna. Maka dalam hal itu ada pandangan ulama mengatakan memadai, ya, memadai bagaimana menggunakan alat-alat yang ada di sekitarnya. Tadi yang saya sebut, di dinding pun boleh. Yang paling mudah lagi pandangan mazhab lain, iaitu termasuk cushion yang ada di depan tuan-tuan dalam kapal terbang. Bagaimana? Tuan-tuan boleh letak di sini. Kemudian tuan-tuan niat tujuan buat tayammum lah kerana Allah Ta'ala. Kemudian akad niat nawaitu tayammuma li istibahatis salat fadlillah Ta'ala, sapu seperti biasa. Selesai. Kemudian boleh di tempat biasa, tapi kita kata cushion mungkin tak mampu menyediakan debu yang banyak, kita buat di bawah pula. Ya. Setelah itu kita pun sebelum itu angkat tangan seperti biasalah. Baju kita angkat. Dan setelah sapu muka tadi, kita pun buat di bawah. Setelah itu sapu biasa dan sapu seperti biasa. Itu kemudian bacalah doa sunatnya. Maka selesailah tayamum di atas kapal terbang. Ya, tak selamat, sila tuan-tuan bila musafir bawalah debu, bawalah botol air yang boleh spray, ya, naik atas. Spray cukup, agak lalu je air, tuala kecil tak sini untuk kita sembahyang. Solat adalah wajib, bukan perkara yang sunat. Walau apa keadaan sekalipun, walau rimau kejar, kita pun sambil-sambil lari pun kita kena solat. Bagaikan kalau kita kena sihat walafiat begini, lagi kita wajib kena solat. Sekadar itu dulu pertemuan kita dalam video ini. Mudah-mudahan menjadi manfaat untuk diri saya dan para tuan-tuan semua. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فوانيس الحارة تنور، تحكي عن ضيف جديد يملى قلبي أفراح.